Suka Video Channel. Okey, slow sikit lah suaranya. Jadi, kalau nak dengar suara kuat sikit, boleh pakai earphone, boleh pakai headphone, boleh pakai input, boleh pakai earphone. Mana-mana je lah, apa-apa pun. Supaya korang dengar sikit. Dan kali ni kita akan main waktu malam-malam. Dan tanya kenapa pelik. Dan ini kawanku. Nama dia Aulia. Kuatkan speaker korang. Ayah. Menyeramkan. Tak ada seram. Lepas okay, tu, so hari ni kita nak buat apa? Tu, kat depan tu ada anjing. Cuba nak tengok tak? Dah hilang, jadi kita kena pergi kat dia pula. Yeah. Takut pula. Kaki kaki dia macam kuda. Kaki dia panjang macam kuda. Dia kata tu manusia tau, guys. Aku fikir tu manusia, perempuan itu anjing. Kau jadi intik sekarang ni, guys. Ih, bunyi apa tu? Ah, kalau korang tak dengar tak apa. Aku je yang dengar. Dia pergi mana tadi? Ni aku tengok dekat depan kereta tu kot. Depan kereta saja. Dia lari. Dah lari kot. Tak payah tengoklah. Jom. Guys. Nak gila mampus weh. Tapi dekat je tak jauh pun. Kita buat singkat je sebab nak main benda lain. So hari ni kita nak buat apa? Challenge ke apa ke? Tapi ada dua orang je kat sini. Kerana nak ajak adik dia, adik dia di mana? Adik ku malam. Ya, kau cari buat lighting. Ah, macam ni deh. Cahaya ilahi. Eh, bukan macam tu lah. Ini saja je belok-belok. Okay, sekarang kita nak buat apa? Tak payah buat apa-apa. Kita nak buat video je. Okay. So, buat don't forget to like, comment, share and subscribe, guys. Bye. See you in the next video.